Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Kita ada 1 minit lagi, saya akan tunggu untuk yang lain untuk datang sebelum saya mula. Sementara kita menunggu, kalau ada apa-apa komen, boleh tuliskan di ruangan chat. Boleh kongsikan dengan kami negeri pusat internet, nama pusat internet yang anda bertugas. Kita boleh berkenalan sedikit. Bagi yang baru masuk dan first time guna YouTube Live, anda perlu create channel untuk tinggalkan komen pada ruangan chat. Okay? So, bila dia suruh create channel, createkan channel supaya anda boleh tinggalkan komen di ruangan chat. Okey, dah pukul 10. Sebelum kita mula, saya nak kongsikan sedikit beberapa perkara penting tentang webinar kita pada hari ini. Kalau tuan-tuan dan puan-puan semua boleh dengar suara saya dengan jelas, boleh bagi saya satu emoji di ruangan komen. Okey, terima kasih. Okey, so saya mula ya. Yang pertama, seperti yang saya katakan tadi, anda boleh tinggalkan komen dan soalan di ruangan chat. Kalau tak boleh, maksudnya anda belum create channel lagi. So, mesti create channel dulu, okey? Yang kedua, webinar ini akan dirakam dan anda boleh tonton semula atau kongsikan dengan rakan-rakan lain yang tak sempat nak hadir webinar hari ini. Pada masa yang sama, sewaktu webinar ni sedang berjalan, walaupun kita masih live, anda boleh pause. Tapi akan tertinggal sedikit, tapi tak apa, biar lambat asalkan kita faham, okey? Yang ketiga, pengalaman terbaik. Pengalaman terbaik untuk webinar ini adalah melalui laptop atau komputer. Phone pun boleh juga, cuma takut kecil jadi susah nak nampak. Yang keempat, salinan slide yang saya kongsikan hari ini, saya akan kongsikan dengan anda di akhir webinar nanti, okay? Dan yang kelima, tambah sedikit, kalau anda dah webinar yang sama telah saya jalankan dengan guru-guru sekolah pada minggu-minggu yang lepas, kalau anda semua dah nampak webinar tersebut, ini webinar yang sama. Jadi, webinar hari ini memang khas untuk pusat internet sahaja. Okay. Selamat datang ke pengaturcaraan webinar siri pengaturcaraan Microbit di bawah program Future Skills for All khas untuk warga-warga pusat internet. Untuk pengetahuan semua, program Future Skills for All ini adalah di bawah kerjasama DG, MDEC dan UNICEF dengan sokongan KPM. KPM tu Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya Alina, saya daripada Arus Academy. Saya akan bantu tuan-tuan dan puan-puan semua untuk memahami dengan lebih lanjut apa itu Microbit. Okay. Kalau tuan-tuan dan puan-puan rasa macam kabur ke skrin saya atau tersekat-sekat ke, mungkin internet tak berapa stabil, tapi webinar ni akan dirakam, jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok balik lepas webinar habis. Okay. Untuk webinar hari ini, saya telah pecahkan sesi kita pada 4 topik utama. Yang pertama, saya akan kongsikan apa itu Future Skills for All. Yang kedua, saya akan kongsikan sumber yang tersedia untuk penggunaan guru dan murid, termasuklah warga-warga pusat internet. Yang ketiga, kita akan sama-sama melalui pengajaran Future Skills for All di dalam talian untuk experience atau mengalami pembelajaran online supaya kita faham apa yang murid-murid akan lalui nanti. Dan yang keempat, saya akan akhiri webinar ini dengan langkah-langkah seterusnya atau next steps. Apa yang anda boleh buat untuk menggunakan sumber ini selepas webinar kita. Okey. Untuk pengetahuan anda semua, murid tahun lima tahun depan akan mula mempelajari pengaturcaraan Microbit. Microbit adalah sebuah mikro pengawal, ada kecil je bersaiz poket untuk mengajar anak murid cara membangunkan programming. So macam mana nak belajar programming melalui penggunaan Microbit.
Jika anda belum ada set atau papan microbit lagi, tak perlu risau. Kita boleh gunakan simulasi online untuk melihat kesan atau cara kita. Okay, so microbit ni dia kecil je, besar pocket. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak ada lagi microbit ni, jangan risau, kita akan gunakan simulasi online. Okay, ini adalah contoh set microbit yang anda boleh dapatkan. Set yang saya gunakan, saya dapatkan daripada syarikat Cytron Technologies. Anda boleh Google lah Cytron Technologies ni jual dekat mana, saya akan kongsikan juga di ruangan chat. Okay. Harga tak silap saya berharga RM99, tapi kalau anda semua pakat-pakat dengan pusat internet lain ke, anda beli secara pukal, mungkin boleh dapat diskaun. Jadi bolehlah discuss dengan Cytron Technologies. Okay? Jadi apa sebenarnya program Future Skills for All ni? Secara ringkasnya saya panggil FS4A. Okay? Yang pertama, Future Skills for All adalah sumber pengajaran asas computer science. So basic computer science online. Okay? Yang kedua, dengan adanya sumber talian ni, apa yang tuan-tuan dan puan-puan boleh buat adalah berikan saja kepada murid dan murid boleh belajar ikut kadar masing-masing. Siapa yang cepat boleh pergi cepat, siapa yang lambat boleh ulang balik pengajaran dalam talian ni. Okay? Yang ketiga, tuan-tuan dan puan-puan kalau tak ada experience mengajar computer science, jangan risau sebab sumber dalam talian ni ada video tutorial, ada nota, murid-murid boleh belajar secara sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan hanya akan menjadi pemudah cara atau facilitator. Okay? Facilitator. Murid hanya tonton video dan baca nota. Tuan-tuan dan puan-puan di pusat internet akan menjadi facilitator, bantulah siapa yang ada masalah ke. Okay? Kita akan tengok macam mana sumber Future Skills for All ni kejap lagi. Apa yang kita sediakan, apa yang ada dalam sumber ni, ada beberapa benda. Yang pertama, ada nota pengaturcaraan. So kita sediakan nota-nota tambahan dalam bentuk gambar, dalam bentuk teks untuk murid-murid baca. Kita ada video tutorial. So setiap video tutorial ni adalah projek ringkas microbit. So murid boleh tonton video tutorial dan ikut apa yang dilakukan dalam video tutorial dan belajar macam mana nak program microbit. Lepas tu kita ada quiz. Quiz ni di dalam Google Classroom. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh dapatkan Google Classroom sendiri. Saya akan tunjukkan macam mana nanti untuk berikan quiz kepada anak murid. Sebab di akhir quiz, murid boleh dapat sijil daripada pusat internet. Okay? Nanti dapat 10 pelan pengajaran semuanya. Ada 10 pengajaran microbit yang murid-murid boleh buatlah. Okay. So ada 3 laman penting yang perlu digunakan sebelum kita boleh mula gunakan sumber Future Skills for All ni. Okay. Yang pertama, kita kena buka laman Future Skills for All ni. Saya akan kongsikan di ruangan chat. Ini adalah laman pertama yang anda boleh buka. Okay, laman futureskills.moe-dl.edu.my ni, ini adalah tempat di mana semua nota-nota dan semua video tutorial ada di situ. Okay, futureskills.moe-dl.edu.my. Saya kongsikan sekali lagi di ruangan komen. Okay, yang kedua adalah classroom.google.com. Okay, untuk anda semua guna sumber ni, mesti gunakan email Gmail. Kalau tak ada email Gmail, tuan-tuan dan puan-puan mesti cipta sebuah akaun baru untuk Gmail, okay? Dan yang ketiga, kita akan gunakan makecode.microbit.org. Di sini adalah di mana kita akan mengatur cara microbit. So microbit perlu diprogramkan di makecode.microbit.org. Okay, so 3 laman utama. Yang pertama, futureskills.moe-dl.edu.my. Yang kedua ialah classroom.google.com. Dan yang ketiga ialah makecode.microbit.org. Kod kelas saya tunjukkan dekat situ, NC4UWJ2. Ini ialah penting ya cikgu, tuan-tuan dan puan-puan. Semua mesti tahu kod kelas ni. Okay, untuk masuk ke classroom yang betul. Saya akan tunjukkan macam mana nak masukkan nanti ya. Okay. So langkah pertama, kita kena masuk Google Classroom menggunakan kod yang diberikan tadi. Okay, NC4UWJ2. Kejap lagi saya akan tunjukkan.
apa caranya untuk masuk ke dalam Google Classroom? Ini adalah langkah-langkah, okay, untuk ikut. Yang pertama, kita gunakan kod tadi, jangan gunakan kod ni. Gunakan kod tadi NC4 tu. Okay, kita masukkan. Kita kena log in dulu dalam classroom.google.com. Lepas kita dah log in, gunakan Gmail. Kita klik pada simbol tambah dekat atas tu dan klik join class. Okay. Lepas tu dia akan keluar tempat untuk typekan kod. Anda typekan kod NC4UWJ2. Okay. Ini saya tunjukkan contoh dalam bentuk video. Okay. Okay, masuk ke classroom.google.com. Sign in. Sign in guna email Gmail ya. Guna email Gmail. Yahoo tak boleh, Hotmail tak boleh, Gmail saja boleh. Okay, klik pada tanda plus ke atas ni. Okay, klik join class. Masukkan class code anda. NC4UWJ2. Okay, NC4UWJ2. Okay. Kita akan buat sama-sama kejap lagi nanti. Okay. Okay. So yang kedua, kita akan masuk ke laman futureskills.moe-gl.edu.my. Okay. Dekat sini ada 10 pengajaran. Okay. Bila kita tekan utama ni, dia akan keluar 10 pengajaran. Murid-murid boleh ikutlah. Termasuk pengajaran kosong ni ialah macam mana nak gunakan sumber-sumber ni. So kalau murid dah masuk pengajaran 1 dah habis, dia pergi ke pengajaran 2 sampailah habis pengajaran 10. Di akhir pengajaran 10, mereka akan dapat sijil. Okay, mereka boleh dapatkan sijil. Lepas tu mereka kena baca nota. Ada banyak nota yang disediakan dalam laman Future Skills tu dan nota tu disusun macam ni. Nota yang telah ditagkan dengan warna kuning kemerahan macam pink-pink ni adalah ruang pembelajaran pasif. Maksudnya murid perlu baca dan fikir soalan yang ditujukan. Bagi nota dalam bentuk kuning ni, dalam warna kuning ni, ni adalah pembelajaran aktif. Maksudnya murid dah kena tonton video dan selesaikan tugasan kuis. Dia tak boleh duduk secara pasif, dia kena buat sesuatu. Dia kena tonton video dan ikut dan jawab kuis dalam tugasan. Okay? Ini contoh Ini contoh nota yang ada dalam yang pink dia kena baca, dia kena faham. Bila sampai tempat kuning, bila kuning dia dah tahu dah dia kena buat sesuatu, dia kena tonton dan ikut langkah-langkah dalam video tutorial. Okay, so dalam nota tu ada dua warna. Warna yang pertama warna pink. Warna pink hanya baca dan fikir. Kalau warna kuning dah kena buat sesuatu. Okay. Okay, ada apa-apa soalan ke sebelum saya sambung? So, saya dah masuk classroom, lepas tu saya masuk future skills. Lepas tu saya jelaskan nota dalam future skills. Ada apa-apa soalan sebelum saya teruskan? Okay, saya nampak satu soalan. Semua sama ke kod ya? Semua pusat internet masuk kod yang sama, NC4UWJ2. Okay. Kalau clear, saya akan sambung sikit lagi. Okay, lepas kita dah baca nota yang dalam Future Skills tu, kita sekarang tonton video tutorial. Okay, untuk tonton video tutorial ni, mesti ada strategi. Tak boleh tengok je. Okay, kita ada strategi dia. Setiap video akan datang dengan senarai bahan-bahan yang diperlukan. Okay, senarai bahan-bahan yang diperlukan. Kalau tak ada set microbit, jangan risau, kita boleh skip langkah ni. Okay. Yang kedua, bila kita tekan play, kita boleh pilih sari kata, subtitle. Sari kata ada dalam empat bahasa, ada bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Mandarin dan bahasa Tamil. Jadi kita boleh pilihlah sari kata subtitle yang sesuai. Lepas tu kita boleh cepatkan, lajukan video atau perlahankan video. Okay. Bagi setiap langkah ni, kita mesti ada strategi. Strategi dia ialah kita tonton, lepas tu kita pause, lepas tu kita cuba untuk setiap langkah. Okay, kita tonton video, lepas tu kita pause pada setiap langkah, lepas tu kita cuba atur cara sendiri dalam microbit, dalam make code,
dan kita ulang sehinggalah projek berjaya dibina. Okey. Saya akan tunjukkan macam mana nak buat . Kita tengok pada video seterusnya. Okey, inilah video tutorial. Bila kita play, kita boleh pergi ke setting, pilih subtitle yang kita nak. English, Malay, Tamil, Mandarin. Kita boleh cepatkan playback speed, nak cepatkan ke, nak perlahankan ke. Okey, kita buat dalam video tutorial tu. Okey, kita akan cuba sama-sama kejap lagi. Okey, itulah video tutorial. Kalau ada soalan tentang video tutorial, boleh ketarakan dekat ruangan chat. Okey, kalau tak ada, kita dah habis tonton video, kita akan cuba sendiri atau cara make microbit. Okey, so langkah terakhir dalam proses pembelajaran murid adalah ruang perbincangan dan quiz yang disediakan dalam Google Classroom. Okey. So, murid-murid mesti cabar diri sendiri. Lepas mereka dah habis baca nota, dah habis tonton video tutorial, ada quiz untuk menguji pemahaman mereka. Quiz ni senang saja, bila murid dah jawab, mereka boleh terus view score. Okey? Boleh terus view score. Kalau murid tak tahu jawapannya, dalam future skills, laman future skills tu ada tip-tip tambahan. Nanti saya akan tunjukkan. Okey? So, ini adalah Google Classroom. Kita boleh nampak Google Classroom. Kita tekan pada pengajaran satu contohnya, kita boleh utarakan perbincangan dekat sini. Okey. Jawapan saya ialah apa? Kita jawablah. So murid-murid semua boleh terus komen di dalam Google Classroom untuk hantar. Okey. Pada masa yang sama ada quiz, just tekan quiz, akan keluar Google Form, mereka boleh jawab quiz dalam Google Form tersebut. Okey. Jadi kita dah bersedia tak nak buat sama-sama? Saya akan tunjukkan macam mana kita nak buat untuk pengajaran pertama. Lagi sekali saya akan kongsikan tiga laman utama yang kita akan gunakan. Yang pertama, laman futureskills.moe-dl.edu.my. Yang kedua, classroom.google.com. Dan yang ketiga ialah makecode.microbit.org. Okay, saya akan saya akan stop screen, saya akan share screen yang baru. Yeah. Okay. Saya akan masuk yang pertama, saya akan masuk futureskills.moe-dl.edu.my. Okay, dan anda semua akan nampak laman utama dekat sini. Lepas tu ada video, ada jom mula. Bila kita klik utama, di bawah pengajaran microbit ni nampaklah ada 10 pengajaran. Okay, so ini adalah laman yang pertama. Laman yang kedua, kita nak masuk ke classroom.google.com. Lepas tu kita nak klik ke go to classroom. Okay, bila go to classroom, tuan-tuan dan puan-puan masukkan email Gmail anda. Okey, masukkan email Gmail. Saya akan masukkan email saya sendiri ya. Okay. Kalau cikgu nak, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tahu apa apa kod kelas, ini kod kelas dia, NC4UWJ2. Okay, NC4UWJ2. Macam mana nak masuk? Macam mana nak masuk? Dekat luar kat Google Classroom ni, ada klik tambah ni, join class. Tuliskan class code NC4UWJ2. Lepas tu klik join. NC4UWJ2 boleh? Okay, saya tuliskan kat sini NC4UWJ2. Okay. Saya tunjukkan sekali lagi. Bila tuan-tuan dan puan-puan buka, dia akan nampak ni NC4UWJ2. Okay, cuba masukkan dalam Google Classroom. Okay, laman yang ketiga, ialah buka makecode.microbit.org. Okay, so inilah tempat kita akan kodkan microbit kita. Okay, di sini adalah semua, bila kita tekan classwork, tekan pada classwork,
anda boleh nampak pengajaran 1 sampai pengajaran 10. Okay, quiz semua ada dekat sini. Perbincangan ada dekat sini. Okay, just click view material. Okay, sekarang kita kembali ke laman utama. Bila kita klik utama, kita klik pengajaran microbit, kita nak ke pengajaran 1. So kita klik sama-sama pergi ke pengajaran 1. Okay. Dalam pengajaran 1 ni, ada ringkasan pengajaran. So kita boleh tahu apa yang murid akan belajar dekat sini. Yang nombor 6.4.1, 6.4.2, ini adalah kod untuk guru-guru yang mengajar reka bentuk dan teknologi dalam sekolah kebangsaan. Okay. So ini adalah kod objektif mereka. Okay. Untuk kita di pusat internet, kita hanya perlu tahu ni je lah ringkasan pengajaran yang ini kalau kita nak tahu. Okay. Setiap pengajaran ada tema binatang. Okay. So sesuai lah untuk murid yang muda sikit yang okay. So kita dah sampai ke nota-nota yang berwarna pink. So yang ni dia cakap fikir dulu. Bagaimanakah buaya tahu untuk mencari makan apabila berasa lapar? So murid akan fikir macam mana buaya tahu yang mereka perlu cari makan apabila berasa lapar? So murid akan fikir mungkin bila perut dah berbunyi ke, bila perut dah sakit ke. Okay, sebenarnya buaya tahu nak cari makan apabila berasa lapar sebab dia ada otak. Otak buaya menerima input. Menerima input, okay, saya rasa lapar, dia akan menghasilkan output yang sesuai iaitu cari makan. So apa itu input dan output? Okay, so input dan output ni, input ialah maklumat yang diterima dari persekitaran. Maksudnya bila contohnya lima deria kita. Saya sentuh, saya dengar, saya rasa, saya lihat, saya hidup. Okay, ini adalah input-input yang diberikan kepada buaya. Output dia ialah bila dia dapat rasa lapar tu, output dia ialah dia akan keluar dan cari makan. Okay, so output ialah aksi atau proses yang dicetuskan sebagai reaksi daripada input tadi. Okay, so contohnya buaya akan cari makan iaitu output apabila rasa lapar, input. Okay, so kita fikir apa lagi di sekeliling kita yang berfungsi seperti otak? So kita fikirlah apa lagi yang berfungsi macam otak? Cawan ke, meja ke, komputer. Komputer kita pun berfungsi seperti otak. Contohnya apabila tertikus, apabila kita gunakan mouse kita untuk klik pada file, file tersebut akan dibuka. So klik pada file tu ialah input, output dia ialah file akan dibuka. Okay, so microbit ni sama seperti otak. Kenapa microbit ni sama seperti otak? Sebab microbit ni kita akan berikan dia input. Melalui programming kita akan berikan dia input dan microbit ni akan mengeluarkan output yang sesuai. Okay, so microbit, mikropengawal microbit juga berfungsi seperti otak. So mari kita belajar cara microbit berfungsi. So yang ni dah masuk dah ruangan kuning. So ruangan kuning dia suruh kita tonton dan ikut langkah-langkah dalam video. Okay, dia suruh kita sediakan bahan-bahan microbit, wire USB, komputer dan layari laman makecode.com. So kita tak ada microbit dan wire USB, jadi kita boleh skip lah. Okay, jangan lupa strategi untuk tonton video ialah tonton, pause, cuba dan ulang sampailah projek ni habis. Okay, saya akan mainkan video ni tapi tuan-tuan dan puan-puan tak boleh dengar sebab memang bila kita buat live stream ni tak boleh dengar apa apa bunyi dia. Okay, sebelum saya teruskan, saya tengok ada tak soal title bahasa Melayu lah. Playback speed boleh cepatkan, boleh perlahankan. Pengajaran ni sebenarnya untuk sekolah rendah eh. So kita boleh buat untuk sekolah rendah, boleh buat untuk sekolah menengah. Kalau tak ada microbit, tak apa. Kita akan tengok macam mana nak buat tanpa set microbit. Okay. So kita nak tengok apa dia ajar untuk pengajaran satu. Okay.
Okay, so kita dah tahu dah, dia dah ajar kita ada simulasi, ada latching block, ada zona tercara. Kita boleh tengok betul tak? Kita pause, kita new project, klik new project. Kita tengok ada tak? Tiga. Ha, ada tiga kan? Dekat sini ialah simulasi, dekat sini ialah latching block atau cara, dekat sini ialah ruang untuk kita mengatur cara. Okay? Okay, kita pergi balik ke video dan kita suruh dia mainkan lagi. Okay, kita pause. Kita pergi ke Microbit Make Code ni. On start dah ada dekat sini. So kita on start. Dia suruh kita pergi ke basic. Ambil show string. Hello. Lepas tu kat sini ialah tempat kita tengok simulasi dia. Okay, bila kita tekan play, keluar tak hello? Ha, keluar H-E-L-L-O. Tanda seru. Okay. Dekat sini kita boleh ubah show string ni. Kita boleh buat apa-apa saja. Kita boleh cakap hi. Kita boleh cakap Assalamualaikum. Okay, bila kita tekan simulasi akan keluar dekat zone simulasi ni. Sebab tu saya katakan tadi, kalau tak ada set Microbit jangan risau. Simulasi ni akan tunjukkan apa yang akan berlaku kepada Microbit tersebut. Okay, saya kembalikan hello. Okay, on start show string hello. Okay, saya pergi semula ke video dan saya mainkan semula. Okay, dia ambil block forever dan dia ambil show icon bentuk hati. Okay, kita pergi ke sini, kita ke block forever, pergi ke basic, dia suruh kita ambil show icon block hati. Okay, kita mainkan, tengok keluar tak block hati. H-E-L-L-O, tanda seru. Ah, keluar icon hati. Okay, itu je. Bila kita pergi balik ke video ni, video ni akan macam mana nak download atau cara tu ke dalam komputer. Ini kalau kita ada set Microbit. Tapi sebab kita ada set Microbit, kita boleh skip, kita boleh skip langkah ni. Okay, lepas tu di akhir video dia akan tanya, ada soalan perbincangan, dia tanya mengapa message hello hanya dipaparkan sekali saja, mengapa bentuk hati tidak padam. Okay, kita tengok. Kalau kita tak ada video ni, kita tak tengok video ni. Dekat bawah ni dia ada nota dan praktis rujukan. Okay, dia tunjuk balik apa yang berlaku dalam video tadi. Dia ambil on start, show string hello. Di forever, show icon happy. Okay, ini adalah hasil blok atau cara yang kita nak. On start, show string hello. Forever, show icon happy. Sekarang ni soalan dia tanya, bila kita pergi ke simulasi ni, kenapa H-E-L-L-O, tanda seru, sekali saja, lepas tu bentuk hati ni tak padam-padam. Kenapa Microbit buat macam tu? Kita tengok balik blok kita tadi. On start, show string hello. Forever, show icon hati. Sekarang saya tanya tuan-tuan dan puan-puan, kalau tahu jawapannya, kenapa hello hanya dipaparkan sekali sahaja dan ikon hati tak padam-padam di akhirnya? Okey, saya tengok. Okey, Fatin cakap sebab forever. Ha, sebab show icon dalam forever, jadi dia takkan padam sampailah Microbit tu dipadamkan. Okay, very good. Cik Zuhami kata sebab hati code forever. Betul? Syahali kata hello on start, hati forever. Betul? Okay, jadi bila kita buat on start, hello ni hanya akan berlaku, akan menjelma bila kita startkan Microbit. Tapi forever show icon ni, show icon hati ni dalam forever. Jadi dia akan ditunjukkan selama-lamanya. Okay, kita pergi semula. Dia akan dekat dalam future skills ni, dia akan ajar balik. On start, block ini akan melaksanakan aksi di dalamnya untuk sekali sahaja apabila Microbit dihidupkan.
Blog Forever pula akan melaksanakan aksi dalamnya untuk berulang kali selama-lamanya selagi Microbit dihidupkan. Okay? So kalau kita nampak blok yang berwarna kelabu macam ni, ini maksudnya blok mati. Blok ni tak akan berfungsi lah. Kalau kita nampak blok yang berwarna terang macam ni, ini adalah contoh blok aktif. Okay? Dekat bawah ni dia ajar cara muat turun fail atau cara. Ini kalau kita ada set Microbit. Kalau kita tak ada set Microbit, kita boleh skip lah langkah-langkah ni. Tapi kalau kita ada, kita download lah supaya kita boleh nampak apa yang berlaku pada Microbit kita. Okay? Lepas tu dia kata, tugasan layari Google Classroom untuk mengemukakan sebarang pertanyaan dan perbincangan dan juga ada quiz. So kita pergi ke Google Classroom, ada pengajaran, kita view material, kita dah boleh start komen di sini. Tengok ada ramai dah yang dah start komen untuk berbincang, kita boleh join sekali. Ataupun kita boleh ke quiz, CL1.1 ke quiz, kita klik quiz dan kita boleh jawab. Email address, nama, sekolah, kita jawablah. Jawab dan kita submit. Lepas submit boleh terus nampak view score dan tengok jawapan kita. Okay, saya nak kembali ke anda dan tengok apa soalan yang anda ada untuk saya. Okay. Encik Muhammad Munir kata kebanyakan sekarang student dah ada ID Classroom sebab sekolah pun dah guna Classroom. Betul tu. So sama ada budak guna Classroom yang sekolah punya atau budak guna email Gmail untuk masuk ke Classroom biasa. Okay, so email Gmail dan email sekolah dia tak boleh gabung eh. So Google Classroom yang saya berikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, Google Classroom ni hanya untuk email Gmail sahaja. Kalau budak nak masuk yang ini, budak tak boleh guna MOE-DL. Budak mesti guna email Gmail, okay? Kalau ada yang masih loading, try close tab dan muka balik. Okay, itu tip-tip untuk yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan jangan risau kalau masih loading tak boleh ikut langkah-langkah yang saya tunjukkan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok balik webinar ni. Webinar ni akan dirakam dan akan diupload di YouTube. Soalan, puan, memang Microbit program ni khas untuk tahun 5 saja ke? Okay, Microbit ni adalah pengajaran dalam subjek reka bentuk dan teknologi untuk tahun 5 tahun depan 2021. Tetapi Microbit ni boleh diajar kepada sesiapa sahaja yang berminat. Dia darjah 1 ke, darjah 2 ke, tingkatan 4 ke, tingkatan 5 ke. Kalau mereka belum baru saja nak berjinak-jinak dengan programming, kita boleh gunakan Microbit untuk mengajar mereka. Maksudnya setiap budak perlu ada Gmail ke? Untuk masuk ke kelas NC4 UWJ2, ya. Budak-budak mesti ada akaun Gmail untuk masuk ke Google Classroom. Okay, ada lagi soalan lain? Okay, kalau tak ada, saya akan teruskan. Okay, bila budak-budak dah habiskan 10 pengajaran, kita boleh berikan mereka sijil. Tapi pada masa yang sama, saya juga nak berikan tuan-tuan dan puan-puan sijil. Okay? Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan lepas webinar saya habiskan 10 pengajaran, saya akan keluarkan sijil untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Tapi ada satu syarat. Syaratnya ialah bila kita dah buat 10 pengajaran ni, bila kita jawab kuis, kita kena pastikan keseluruhan 10 kuis ni bila saya dah campurkan, anda dapat lebih sekurang-kurangnya 75% markah keseluruhan. Okay. Tetapi jika tuan-tuan dan puan-puan dah jawab quiz dan dapat kurang daripada 75%, jangan risau, ada macam final exam. 10 soalan sangat mudah untuk anda jawab supaya anda boleh dapatkan sijil future skills untuk diri sendiri. Okay? Lepas dah habis 10 pengajaran, anda boleh emailkan futureskills@arusacademy.org.my untuk maklumkan kepada kami dan kami akan semak kuis-kuis anda dan keluarkan sijil. Okay? Saya tengok dulu soalan. Jika gunakan satu email sahaja untuk semua budak, boleh ke? Okay. Kenapa tak boleh guna satu email untuk semua budak? Sebab apa? Dalam Google Classroom ni, okay, saya tunjukkan ya.
dalam Google Classroom ni, kita ada grade. Bila kita ada grade, kita boleh tengok setiap murid, setiap account dapat berapa markah untuk setiap quiz. Ini hebatnya Google Classroom, dia boleh track untuk setiap murid yang ada dalam ni. Okay, jadi kalau satu murid guna satu account saja, bila mereka dah jawab quiz, mereka tak boleh jawab lagi. Jadi orang lain tak boleh nak jawab. Okay, melainkan kalau tak nak guna Google Classroom, kita boleh berikan quiz kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan tuan-tuan dan puan-puan tak perlu buat Google Classroom, just bagi Google Form sahaja. Okay. Soalan yang kedua, kena pastikan student ada Gmail dulu baru boleh join. Okay, ya, kena pastikan student ada Gmail dulu baru boleh join Google Classroom. Tetapi, kalau kita nak ajar murid-murid tanpa guna Google Classroom, saja je nak ajar guna video tutorial pun boleh. Google Classroom tu hanyalah tempat untuk mereka jawab quiz. Kalau mereka boleh jawab semua quiz, mereka boleh dapatkan sijil. Jadi kalau mereka nak sijil, mereka binalah Gmail sendiri, okay? Pelajar boleh masuk melalui handphone atau mesti ada komputer atau laptop? Tak. Handphone pun boleh. Nak guna make code dalam handphone pun boleh. So handphone boleh. Kalau tak ada laptop, tak ada komputer, gunakan handphone pun boleh. Sijil itu dihantar macam mana? Sijil tu kami akan emailkan kepada anda. So anda boleh print atau simpan sijil digital. Kalau guna email parents boleh ke? Boleh. Tapi kita kena tahulah anak dia siapa. Saya dah login Google Classroom tapi saya punya tak ada icon grid tu. Oh okay, icon grid ni untuk saya sebab saya cikgu. So kalau tuan-tuan dan puan-puan nak buat untuk anak murid sendiri, nak buat untuk anak murid sendiri, kami akan bina sebuah Google Classroom untuk anda. Yang anda boleh masukkan anak murid itu sendiri. So, kalau kita cikgu ya, ini adalah cikgu saya, so saya teacher. Ini nama saya Alina, saya ada kat sini. Dan saya ada co-teacher, Felicia Daniel. Ini adalah anak-anak murid saya. So, bila cikgu dah, bila tuan-tuan dan perempuan dah masuk tadi, tuan-tuan dan perempuan dah jadi anak murid saya. Okay? Jadi, kalau tuan-tuan dan perempuan nak Google Classroom sendiri dan nak masukkan senarai anak murid sendiri, saya akan ajarkan langkah-langkahnya kejap lagi. Dan anda boleh dapatkan Google Classroom sendiri dan bila dah dapat Google Classroom tu, student ni akan kosong. Maksudnya belum ada student. Anda kena masukkan sendiri Google Classroom, student-student dalam Google Classroom ni. Okay? Okay. Jika inginkan sijil, perlu ada Google account. Untuk training, tidak perlukan Gmail. Betul tu. Untuk training, kita boleh tengok saja laman Future Skills ni. Kita boleh tonton video-video, kita boleh belajar, kita boleh cuba. Bila kita nak sijil, kita pergi ke Google Classroom dan kita jawab quiz-quiz dalam classwork. Okay? Ha. Okay. So jangan lupa email futureskills.org at RS Academy kalau ada apa-apa soalan tambahan. Okay? Saya sharekan di ruangan chat. Okay. Okay. Kalau boleh nak yang sendiri, betul. Kalau boleh memang saya pun nak berikan Google Classroom sendiri kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya anda semua boleh masukkan senarai murid sendiri. Okay? Saya akan teruskan sedikit webinar kita hari ini. Okay? Bila kita masuk ke pengajaran dua, pengajaran dua akan dah mula dah kita buat lita luaran microbit. So lita luaran microbit ni, so microbit ni kita, kalau kita ada set microbit, kita boleh sambungkan wire kepada LED, sambungan kepada perintang, sambungan kepada buzzer, sambungan kepada motor. So sebenarnya kalau kita ada set physical microbit, kita boleh bina robot kita sendiri. Okay, tapi untuk kali ni kita tak ada set physical. Saya pun tak ada, saya lupa nak ambil daripada office. Jadi saya hanya gunakan simulasi saja. Simulasi pun cukup dah. Okay, tak perlu set fizikal pun tak apa. Kita hanya nak belajar saja. Okay, kalau kita tengok pada microbit, microbit ada lubang-lubang-lubang ni. Ada lubang kosong, 1, 2, 3 V dan GND. Bila kita sambungkan kepada lita luaran, kita boleh programkan LED ni untuk menyala, programkan LED ni untuk berkelip-kelip. Okay. So contohnya ialah kita gunakan Block Forever
Dan kita gunakan blok digital write pin P0 to 1, digital write pin P1 to 1. Okey, maksudnya kita gunakan pin 0 dan pin 1. Kalau kita nampak 1100, saya nak tanya, anda semua tahu ke berapa LED yang digunakan? Kalau kita tengok je blok ni, kita rasa-rasanya ada berapa LED yang digunakan dalam susunan atuk cara ni? Siapa siapa boleh teka? Kalau kita tengok je susunan atuk cara ni, rasa-rasanya ada berapa LED yang digunakan? Okey, saya dah nampak ada yang dah jawab. Okey, Encik Johami kata ada dua. Betul tu, siapa yang jawab dua? Memang betul. Sebab apa? Kita nampak dia guna pin P0 dan pin P1. Dan bila kita buat satu-satu, okey, pin P0, pin P1 maksudnya ada dua LED. Satu LED kita sambungkan pada pin P0, satu LED lagi kita sambungkan pada pin P1. Soalan saya yang seterusnya, okey. Berdasarkan kod yang ditunjukkan, apa rasanya yang akan berlaku pada LED? Ada jawapan A, LED menyala dan padam. Alamak. Kita bagi jawapan tadi. Okay. B, LED menyala selama-lamanya. Ataupun C, LED berkelip-kelip selama-lamanya. Yang mana satu? A ke B ke C? A, LED menyala dan padam. B, LED menyala selama-lamanya. Atau C, LED berkelip-kelip selama-lamanya. Tengok, baru start dah pandai dah. Okay, jawapan dia ialah C, LED berkelip selama-lamanya. Kenapa LED berkelip selama-lamanya? Sebab kita tengok mula-mula dia letak satu, lepas tu dia letak kosong. Satu maksudnya menyala, kosong maksudnya padam. Lepas tu kita letak dalam blok forever. Maksudnya dia akan menyala padam, menyala padam, menyala padam selama-lamanya. Okay, pandai. Okay, lepas tu pengajaran dua, dia ada cabaran. Cabaran dia ialah kena bina sebuah seekor serigala. Bila kita bina seekor serigala, kita akan sambungkan LED pada mata. Dan kita nak serigala tu kenyitkan mata dia, wink. Okay, so macam mana kita nak kontrol LED supaya kenyitkan mata? Tak nak bling, tak nak macam ni, dia nak klik wing saja. Okay, so kita kena fikirlah macam mana nak buat. So tuan-tuan dan puan-puan, cuba sendiri. Cuba sendiri. Saya bagikan tip. Tip dia susunannya macam lebih kurang sama macam tadi. Dan kita hanya perlu main simbol dekat sini. Nak letak satu ke, nak letak kosong ke, nak susun macam mana. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan boleh cuba sendiri dalam make code nanti, okay? Itu ialah pengajaran dua, okay? Kita masuk pengajaran tiga. Pengajaran tiga dah mula gunakan buzzer, bunyi. So dalam microbeat, kita boleh mainkan music. Kalau kita nak mainkan music, kita gunakan blok yang warna merah ni. Play tone, play tone apa, middle C atau beat dia berapa. Okay, ada banyak lagi blok-blok merah yang memainkan music. Jadi kita boleh throttle sendiri, explore sendiri nanti, okay? Dalam pengajaran tiga, dia nak kita on start mainkan nada muzik lagu Baby Shark, okay? Lepas tu forever, nyalakan LED pada mata sirip ikan you, tunggu satu saat, padamkan LED pada mata sirip ikan you, tunggu satu saat, tamat. Okay, so projek ni dia nak bina Baby Shark. Dia nak suruh Baby Shark ni keluarkan bunyi dan pada masa yang sama mainkan, kelipkan mata dia guna LED. Maksudnya apa? Murid dah kena fikir macam mana nak gabungkan kemahiran pengajaran dua dengan kemahiran pengajaran tiga. Kalau cikgu, tuan-tuan dan puan-puan rasa macam, alamak banyaknya, macam susah je, tak apa. Semua bila tutorial ni online, semua nota ni ada online. Kalau mereka tak tahu atau mereka tak faham, mereka boleh ulang baca dan ulang tonton sampai mereka faham. Okay, saya dah pernah jalankan pengajaran ni dengan murid-murid yang lebih muda daripada murid tahun 5. Cepat je mereka tangkap. Kadang-kadang kita yang risau, tapi sebenarnya murid-murid ni very fast. Mereka sangat cepat. Okay. So pengajaran 4, kita dah mula belajar tentang butang. So dalam microbit ada dua butang. Okay, butang A, butang B.
Bila kita tekan butang A, sesuatu akan berlaku. Bila kita tekan butang B, sesuatu akan berlaku. So kita boleh programkan apa yang butang ni boleh buat. Okay. So kalau kita nak gunakan butang, kita boleh gunakan block on button A press. Okay, on button A press atau on shake. Okay, so microbit ni dia ada sensor dalaman yang bila kita goncangkan microbit ni, dia tahu diri dia digoncang. So kita boleh gunakan on shake, kita suruh dia buat apa. Okay, nyalakan LED ke, mainkan muzik ke. Okay, atau on pin P0 press. So bila kita pegang pin P0 ni atau pin-pin lain ni, dia microbit pun boleh tahu sesuatu konduktor telah melalui microbit atau litar dia. Okay, so kita tengok, saya nak ada quiz sikit quiz. Bila kita tengok on button A press, start melody, wah wah wah. Music on melody play, show LED. Okay. Rasa-rasanya apa yang sedang berlaku dekat sini? Okay. A, music dimainkan apabila microbit dipasang. B, music dimainkan selepas butang A ditekan, LED berbentuk hati dipaparkan apabila music mula. Ataupun C, LED berbentuk hati dipaparkan kemudian music dimainkan. Rasa-rasanya A ke B ke C? Okay, cuba tengok. Betul-betul. Okay, saya tengok. Okay, bagus cikgu. So kita jawab B, betul tak? Kenapa B? Sebab kita tahu kan, on button A press, kita mainkan music. Lepas tu dia kata, bila music main, music on melody not play, baru kita show icon. So ini adalah perkara-perkara yang murid akan belajar, murid akan cuba, tuan-tuan dan puan-puan boleh cuba sendiri, guna make code, tengok test sendiri, betul tak? Jadi tak apa yang cakap kita akan buat. Okay. Itu saja ulasan saya. Sampai pengajaran 10, tuan-tuan dan puan-puan boleh cuba sendiri pada masa sendiri. Sekarang ni saya nak ajar macam mana nak dapatkan Google Classroom sendiri. Okay. So untuk Google Classroom sendiri, anda semua perlu isikan borang ni untuk minta Google Classroom sendiri. Okay. Bila dah isi, okay, isi borang ni FS4A Guru. Isikan borang ni untuk request Google Classroom sendiri, untuk pusat internet sendiri. Okay. Bila dah request, tunggu untuk email kami. Kami akan hantarkan Google Classroom sendiri dan langkah-langkah seterusnya. Lepas tu, tuan-tuan dan puan-puan boleh tambah murid sendiri. Okay. Saya akan tengok soalan yang keluar tadi. Buat Google Classroom sendiri, nota-nota ni kami sendiri layak. Tak. Nota-nota ni takkan, nota ni hanya boleh teruskan je. Guna je nota-nota dekat sini. Okay. Nota-nota ni siapa-siapa boleh tengok. Google Classroom yang kena masuk ikut akaun Gmail. Kalau nota ni, semua orang boleh masuk. Okay, orang biasa tak ada akaun Gmail pun boleh masuk, boleh tengok dan boleh belajar. Make code ni pun siapa-siapa pun boleh masuk. Yang ada restriction ialah Google Classroom saja. Okay, jadi kalau dalam Google Classroom ni, tuan-tuan dan puan-puan nak Google Classroom sendiri, boleh isikan borang ni fs4aguru.bit.ly/fs4aguru untuk request Google Classroom sendiri untuk tambahkan murid sendiri. Okay? Okay. Kalau tuan-tuan dan puan-puan cakap, okay, saya nak Google Classroom sendiri, then boleh isi borang. Okay. Puan, dalam satu-satu masa ada limited access ke dalam classroom? Tak ada. Tak ada limited access. Dalam satu-satu masa tu tak ada limited access. Tapi bila saya bagikan Google Classroom ni, tuan-tuan dan puan-puan ada sampai 1,000 murid sahaja yang boleh ditambah. 1,000 murid, ramai tu. Lepas 1,000 murid dah tak boleh tambah dah, kita kena bina Google Classroom yang baru. Okay? Ada limit 1,000 murid sahaja. Okay, di borang pendaftaran ada minta kod sekolah. Okay, kalau dia minta kod sekolah, just tulis 000 je sebab pusat internet tak ada kod sekolah. Okay. Okay, sekarang saya nak ajar sedikit macam mana nak add murid dalam Google Classroom.
bila kita dah dapat Google Classroom nanti, macam mana kita nak add murid dalam Google Classroom? Senang saja, anda hanya perlu, ada dua cara ya. Cara yang pertama, bila dah dapat Google Classroom nanti, bila dapat Google Classroom nanti, klik pada ikon ikon orang ni dan typekan email mereka di sini dan mereka akan join. Kalau tak pun, suruh mereka masuk ke Google Classroom sendiri dan suruh mereka masukkan kod yang akan diberikan. Setiap Google Classroom ada kod dia sendiri. So, mesti pastikan kod yang betul diberikan. Okay. Email MOE pula. Okay, email MOE tu abaikan, masukkan email Gmail sendiri. Masukkan email Gmail sendiri ya. Bila dah create Google Classroom, semua quiz dekat dalam Classroom tu akan disediakan. Ya, bila dah ada Google Classroom, bila kami berikan Google Classroom kepada tuan-tuan dan puan-puan, dia siap dengan quiz semua memang dah ada dalam tu. So tak payah bina quiz baru. Kalau nak delete student account boleh? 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 Okay. Langkah seterusnya saya nak kongsikan apa yang anda boleh buat selepas ni. Okay. Yang pertama, dalam masa sendiri, tuan-tuan dan puan-puan boleh teroka sendiri semua-semua-semua yang ada dalam Future Skills for All. Ada banyak lagi benda-benda dalam Future Skills ni, boleh tengok sendiri. Daftar untuk Google Classroom sendiri. Bila dah daftar untuk Google Classroom sendiri, kami akan hantarkan Google Classroom anda siap dengan kod unik sendiri. So kod unik ni anda boleh kongsikan dengan murid-murid sendiri, okay? Atau kalau anda tak nak Google Classroom sendiri tapi anda nak kongsikan sumber ni dengan murid-murid anda, anda boleh kongsikan kod kelas MC4UWJ2 ni. Okay. Mereka boleh guna Classroom Arm ni. Okay. Gunakan je MC4UWJ2. Kalau anda tidak mahu Google Classroom sendiri tapi nak kongsikan Google Classroom ni dengan anak murid, boleh, mereka boleh masuk ke kelas Arm. NC4UWJ2. Okay. Dan anda juga boleh cuba habiskan 10 pengajaran pada masa sendiri. Lepas dah habis 10 pengajaran, dah isi 10 quiz, anda boleh emailkan kepada kami di futureskills@arusacademy.org.my dan kami akan periksa untuk hantarkan sijil kepada anda. Okay. Kalau anda nak tahu dengan lebih lanjut, anda boleh join kami di Arus Academy di Facebook atau Arus Academy di Instagram, atau anda boleh subscribe YouTube channel kami di bawah. Okay, boleh subscribe untuk webinar-webinar yang akan datang. Okay, kalau ada soalan, okay, kalau ada soalan, ada beberapa perkara yang anda boleh buat. Anda boleh join grup Telegram kami. Okay, saya kongsikan di ruangan tu. Anda boleh email kepada kami. Okay, soalan-soalan yang ada. Tapi yang paling penting untuk hari ni ialah untuk isi borang maklum balas supaya saya tahu siapa yang hadir webinar hari ni. Okay. Sebab saya pun kena tulis report. Okay. Borang maklum balas tu ialah bit.ly/microbitpi. Okay. Masuk borang maklum balas, isikan borang maklum balas tersebut supaya saya boleh tahu siapa yang hadir untuk webinar hari ni. Okay. Ada soalan tanya, ada masa yang ditetapkan ke untuk habiskan 10 pengajaran itu? Tak ada. Tak ada masa ditetapkan. Kalau tuan-tuan ada perempuan ada masa hari ini nak habiskan 10 pengajaran itu hari ini, dipersilakan. Kalau nak tunggu minggu depan, ada masa sikit minggu depan, kalau nak buat satu setiap hari pun boleh, up to you. Ikutlah jadual tuan-tuan dan perempuan masing-masing. Soalan dia, student dari sekolah sendiri ada kod masing-masing. Kod mana mereka perlu pakai apabila mengikuti program DPI? Soalan ni saya kurang faham. Bila anda dapat Google Classroom sendiri, anda akan dapat kod kelas sendiri. Jadi murid akan gunakan kod kelas anda. Okay, murid akan gunakan kod kelas sekolah. Okay. Jadi mereka takkan keliru. Mereka tahu ini kod kelas ni ialah kod kelas PI. Oh, kejap. Biar saya, borang ni tutup sekejap ya. Sekejap. Sorry. Saya akan fix.
Let me fix it. Sekejap ya. Okay, saya dah buka balik borang ni. Anda boleh refresh. Okay, refresh untuk dapatkan semula dapatkan semula borang tadi. Okay, cuba refresh balik, refresh apa tu borang maklum balas, anda boleh jawab dah. Okay, ada soalan tanya, dalam borang untuk Google Classroom, bilangan kelas RBT yang akan diajar perlu isi satu je ke? Okay, kalau pusat internet nak satu kelas, kami akan berikan satu kelas. Kalau nak dua kelas, kami akan berikan dua kelas. Jadi kalau setiap pusat internet nak satu kelas, tulis saja satu. Tapi kalau lebih daripada satu pun boleh, kami boleh sediakan lebih daripada satu. Boleh copy dekat komen tak borang survey? Boleh. Sekejap ya. Okay, ada lagi tak soalan-soalan lain yang saya jawab? Saya ada sampai pukul 11. Okay, saya akan mengesyorkan webinar ini kepada guru lain. Soalan ini bermaksud guru mana? Maksudnya pusat-pusat internet lain. Okay, sebab kita bayangkan anak-anak semua adalah guru yang akan mengajar pengajaran microbit ni. Okay. Adakah anda akan mengesyorkan webinar ni kepada pusat internet lain yang akan mengajar juga benda ni? Yang akan menjadi gurulah. Pusat internet di Sarawak ada tak? Saya dapat senarai pusat internet daripada Digi. Tapi dalam dari Sarawak tidak ada. Adakah daripada Sarawak? Kalau ada daripada Sarawak, pilih saja pusat internet yang mana-mana, tapi di ruangan komen tu tulis yang anda daripada Sarawak. Jika pelajar access quiz dan jawab separuh terputus talian, adakah boleh disambung atau kena jawab semua soalan kuis tersebut dari awal? Mesti jawab dari awal, cikgu. Dia tak safe, mesti jawab dari awal. Kalau kami ada sebarang kekeliruan selepas tamat live ni, di mana kami nak salurkan soalannya? Okey, ada beberapa channel yang anda boleh salurkan soalan. Channel yang pertama ialah di Telegram kami. Saya copykan di sini. Okay. Yang kedua ialah anda boleh emailkan kepada kami di sini. Okay.
Dan kalau anda nak slide yang saya kongsikan hari ini, anda boleh dapatkan slide tersebut di sini. Nak isi buah maklum balas, tapi nama PI tak ada. Mata saya yang tak nampak. Saya letak 132 pusat internet, tak silap saya. Kalau tak nampak, kalau tak ada, Puan Mimi boleh pilih saja mana-mana, lepas tu tinggalkan di ruangan komen yang mana satu pusat internet Puan. Jika tengah menjawab soalan, tiba-tiba line tak okey, kena continue balik ke soalan. Ya, kena continue balik soal Google Form tak boleh save jawapan anda. Kalau boleh, boleh join Telegram kami. Dekat situ ada ramai lagi cikgu-cikgu lain yang akan mengajar Microbit. Kita boleh bantu satu sama lain. Kalau ada soalan tambahan, kita boleh jawab di situ juga. Tidak, Google Form tidak ada autosave. Jika student telah jawab semua kuis bawah classroom sendiri, untuk sijil perlu compile dan email kepada RS Academy ke? Tak, kami akan ajarkan cikgu macam mana nak hantarkan email secara automatik. Okay, nanti kami akan masukkan sekali dalam next steps. Bila cikgu dapat Google Classroom, kita akan sediakan langkah-langkah untuk sediakan sijil juga. Ya betul, saya akan sediakan semua link dalam YouTube video description dekat bawah nanti selepas webinar ni habis. So jangan risau, kami akan letakkan di description di bawah. Webinar ni akan dirakam, so tuan-tuan dan puan boleh datang dan tengok semula kalau nak. Kalau borang maklum balas, email mana-mana pun tak apa. Asalkan email yang boleh, email yang betul lah. Untuk borang maklum balas ya. Okay. Siapa yang done? Terima kasih banyak-banyak kerana meluangkan masa dengan saya. Saya pernah jawab classroom tapi markah saya semua zero. Alamak, kenapa tu? Nanti saya check untuk cikgu. Cuba dulu yang ni. Tengok dapat zero ke tak? Okey, terima kasih semua kerana meluangkan masa dengan saya. Dah jam 11. Kalau ada soalan-soalan tambahan, boleh telegram kami, boleh emailkan ke kami. Dan saya akan jawab anda semua di sana. Saya juga akan tambahkan description video so that bila anda semua datang balik, semua link-link penting ada pada video description. Hey, sama-sama. Okey semua, bye. Stay home, stay safe. Jumpa lagi.